Kementerian Kesihatan hari ini melaporkan 5,071 kes baru COVID-19. Kes kumulatif kini berjumlah 2,481,339. Jumlah kemasukan hospital di seluruh negara bagi 7 hari lepas telah menurun sebanyak 4.4% berbanding 7 hari sebelumnya. Bagaimanapun, kemasukan hospital di beberapa negeri mengalami peningkatan terutamanya di Terengganu, Kedah dan Sabah. Setakat semalam, nilai kebolehjangkitan di Kuala Lumpur dan Putrajaya melebihi angka 1.00. Nilai itu bermaksud penyebaran COVID-19 di kedua-dua wilayah persekutuan itu meningkat, walaupun sedikit. Pecahan mengikut negeri untuk semalam 1 November, 4,626 kes baru dilaporkan, seperti berikut. Selangor 883, Sarawak 478, Kelantan 461, Johor 408, Sabah 393, Kedah 326, Pulau Pinang 318, Pahang 288, Terengganu 269, Kuala Lumpur 204, Perak 190, Melaka 184, Negeri Sembilan 144, Perlis 46, Putrajaya 34, dan Labuan 0.